Jadi dalam beberapa kenyataan yang telah beliau nyatakan dalam posting itu, ada satu kenyataan yang membawa satu implikasi yang amat-amat serius. Dan saya bacakan dalam bahasa Inggerisnya secara verbatim. It is beginning to look like the extremists are running the state of Selangor. Lebih kurang nak memberi gambaran bahawa seolah-olah golongan ekstrim sedang mentadbir atau memimpin negeri Selangor. Islam Selangor, saya berasa tanggungjawab untuk mengemukakan laporan polis ini untuk mendapatkan penjelasan daripada pihak Darul King tentang dakwaan beliau sebab ia merujuk kepada khutbah yang dikeluarkan oleh Jabatan Agama Islam Selangor. So, semua tentang isi kandungan laporan saya ada dalam laporan ini. Pihak media boleh rujuk. Terima kasih. Sebab kita mengharapkan supaya pihak yang terlibat supaya menarik balik kecaman-kecaman telah mereka lakukan kerana ini memang menghiris perasaan. Dan saya sendiri memang amat terhiris. Umur saya dah 67. Ya? Dan apa yang saya buat adalah untuk kepentingan Islam, bukan untuk kepentingan pribadi saya. Untuk kepentingan Islam, untuk kepentingan negara ini yang sekian lama telah wujud dalam keadaan yang cukup harmoni, cukup tenang, tetapi cuba diganggu-gugat oleh kumpulan-kumpulan seperti ini.